Assalamualaikum dan hai semua. Dalam video kali ini saya akan tunjukkan cara macam mana nak set nombor akaun CIMB menjadi favorite. Ni khas untuk kita tambah nombor akaun CIMB saja ya. Sebab kalau akaun berlainan contoh macam Bank Islam, Maybank, step dia lain sikit. Yang tu anda boleh tengok dalam video yang lain. Saya akan buat asing. Buka laman web CIMB Clicks. Saya buka melalui portal rasmi dia. Anda nak buka melalui aplikasi CIMB Clicks pun tak ada masalah. Macam saya prefer direct dekat dia punya portal. Mana-mana pun boleh. Masukkan user ID. Kemudian klik login. Masukkan anda punya password. Klik login. Anda akan dibawa ke paparan ni. Okay, kita tengok kat bahagian tepi tu. Saya akan zoom sikit. Klik ikon anak panah kiri dan kanan ni. Kemudian klik Duit Now / transfer money. Masukkan nombor akaun yang anda nak tambah sebagai favorites tu, sebagai kegemaran. Kemudian pilih within CIMB Bank. Sebab nombor akaun ni adalah nombor CIMB juga. Kalau nombor yang nak di-set sebagai favorites tu nombor daripada akaun bank yang berlainan, step dia kat sini lah yang lain sikit. Okay, yang tu kita biarkan dulu. Lepas tu nampak tak? Save as favorite dekat bawah ni. Okay, tick atas kotak dia. Kemudian masukkan nama pemilik akaun tu. Dia punya nickname. Contoh, Abu CIMB. Senang ingat kan? Lepas tu anda boleh buat step-step seterusnya macam biasa. Masukkan amount duit yang ingin ditransfer. Lepas tu request nombor TSC. Bila dah confirm, maka kliklah dah confirm. Untuk step ni anda boleh teruskan macam biasa. Lepas kita dah berjaya masukkan nombor akaun ni sebagai favorite, lepas ni mudah dah kalau kita nak transfer duit ke akaun tersebut. Tak payah dah key in macam tadi. Pilih je Abu CIMB nanti dekat list nombor akaun favorites kita yang ada dalam senarai tu. Okay? Jika anda merasakan video tutorial kali ini bermanfaat, jangan lupa untuk like video ni dan subscribe channel ni bagi mereka yang sudi untuk subscribe.